Sementara itu, menurut pengerusi Bursa Malaysia Berhad, Tan Sri Abdul Wahid Omar, 39,000 peluang pekerjaan dijangka dapat diwujudkan melalui pelaksanaan teknologi 5G. Langkah itu, katanya, akan mengubah landscape tenaga kerja ke arah kemahiran bernilai tinggi. Impak ekonomi 5G terhadap ekonomi Malaysia dijangka ketara dengan penggunaannya bertindak sebagai pemacu kepada produktiviti dan pertumbuhan negara. Kaji selidik oleh Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia baru-baru ini mendapati bahawa 5G mempunyai potensi menyumbang pertambahan RM12.7 bilion kepada keluaran dalam negara kasar Malaysia dalam tempoh 5 tahun antara 2021 dan 2025. As we know, 22% of GDP is contributed by manufacturing coming out of the automobile, electronics and component manufacturers, consumer products and others. Under the national policy for IR 4.0, productivity is expected to increase in the manufacturing sector by some 30%, elevating the absolute contribution of the manufacturing sector to our economy by some 54% to 392 billion ringgit.